رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي Amin ya rabbal alamin. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021. Apa khabar murid-murid sekalian? Harap semuanya dalam keadaan baik-baik, sihat, sejahtera dan yang paling penting masih mengekalkan SOP. Jaga penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Baik murid-murid. Jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. Alhamdulillah hari ini kita bersama dengan Ustaz Muhammad Baihaki Mat Akhir. Apa khabar Ustaz? Apa baik Alhamdulillah. Masya Allah oh. cantik baju Ustaz pada hari ini. Baik, kita bersama dengan Ustaz dalam mata pelajaran usul Aldin Kertas 1 bahagian A dan juga bahagian B. Apa persiapan SPM yang mungkin Ustaz dah rancang bersama dengan murid-murid kita di sekolah sana? Sekarang ni kita sudah berada di penghujung ...kerana lebih kurang dalam beberapa minggu lagi... ...kita akan menghadapi peperiksaan. Jadi uh, dalam tempoh masa ini... Uh, ...kita perlu melakukan uh, latih tubi yang berterusan uh, ...dan kita perlu uh, berdoa kepada Allah SWT agar terus ya. diberikan kekuatan. Betul. Kerana kita sekarang berada dalam... Uh, ...pandemik COVID-19. Okey, baik. Kepada murid-murid, jom kita bersama dengan Ustaz... ...untuk segmen yang pertama ini. Apakah yang akan Ustaz kongsikan? Silakan, Ustaz. Baik. <coughs> jadi... <coughs> uh, ...sebelum kita meneruskan kepada... ...perkara-perkara uh, yang lain... ...jadi perkara yang pertama yang perlu kita kenal ialah... ...mengenai format... ...pandemik... Uh, format uh, bagi kertas usul aldin uh, 5401 stroke 1 tak kenal maka tak cinta jadi kita kenal dulu permulaannya agar dengan kita mengetahui uh, format kertas satu ni kita dapat uh, mengetahui bagaimana bentuk soalan dan kita kita dapat mengetahui bagaimana soalan-soalan uh, itu untuk kita jawab dan uh, bagaimana untuk mendapatkan markah yang penuh markah mungkin kita akan perolehi tapi sekarang ni kita nak markah itu dalam keadaan yang sempurna kalau empat markah empat markah kita mampu mendapatkannya ok baik untuk untuk uh, soalan kertas satu satu sepatus ia adalah soalan ujian bertulis kertas satu adalah ujian bertulis jenis instrumennya adalah kertas adalah ujian bertulis jenis item iaitu soalan yang akan disoal di dalam kertas satu bahagian yang pertama adalah objektif pelbagai bentuk dan bahagian yang kedua adalah subjektif respon terhad dan struktur okay, kita lihat pada bahagian A ataupun al qismu Alif yang ia mengandungi lebih kurang uh, 20 soalan ia akan mengandungi, mengandungi 20 soalan yang dinomborkan dengan 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya hingga 20 dan setiap satunya adalah bernilai satu markah jadi 20 soalan markahnya adalah 20 markah dan setiap calon perlu menjawab keseluruhan uh, di bahagian alif setiap soalan ni di bahagian alif uh, calon perlu menjawabnya untuk bahagian ba ataupun kismu kismu ba ataupun bahagian b ada empat pecahan ha, ada empat pecahan soalan besar yang setiap satunya akan bernilai 20 markah dan calon-calon perlu menjawab keseluruhan jadi apa maksudnya sekarang ni maksudnya sekarang ni hmm. untuk kertas satu calon perlu menjawab seluruh, seluruh soalan. Semua soalan perlu jawab oleh calon. Tidak ada pilihan ha, bagi calon-calon ha, sama ada empat jawab tiga, dua ada dua jawab satu ataupun enam jawab lima tidak. Perlu menjawab keseluruhan, ha, keseluruhan soalan yang di di di, di soal dan dinyatakan di, di dalam kertas satu. Dan markahnya adalah 100% Ha, dan wajarannya uh, daripada 100 itu hanya akan diambil lebih kurang 70 markah kerana uh, ada 30 markah yang berbaki dalam kertas 2. Jadi <coughs> antara soalan yang sering ditanyakan kepada guru-guru ialah uh, cakupan konteks. Soalan mana yang akan keluar atau, ataupun soalan mana yang akan ditanya di dalam kertas SPM. Dinyatakan di sini ialah cakupan konteks untuk soalan ini adalah berdasarkan pada tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi setiap calon perlu menguasai tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Mesti menguasai konten-konten uh, yang terdapat di dalam tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Jangan tinggal tingkatan 4, tumpu tingkatan 5. Jangan tumpu tingkatan 5, tinggal tingkatan 4 ataupun tumpu dekat tempat tinggal dekat terima kerana cakupan konteknya adalah merangkumi dekat tempat dan dekat terima jika calon-calon ingin cemerlang kamu perlu untuk menguasai dua-dua tingkatan dan aras soalannya adalah 532 jadi 532 532 ni bermaksud 50 markah soalan aras rendah 30 markah aras sederhana dan 20 markah adalah aras tinggi jadi setiap calon anda semua berpeluang untuk lulus kerana 50 markah adalah daripada soalan yang beraras rendah jadi itu sikit sebanyak yang kita boleh sedia maklum dan kita boleh ambil perhatian daripada uh, format soalan bagi kertas usul al-din 5401-1 Okey, maknanya pentingnya memahami format ni Untuk mendapat markah penuh sahaja yeah. kan? Okey, baik Kita berehat seketika Jangan ke mana-mana kembali selepas ini Sukses SPM 2021 Pecutan Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Hmm, hari ini kita bersama dengan Ustaz Muhammad Bayhaki Mat Akhir. Untuk segmen kali ini Ustaz, apakah tips yang akan Ustaz kongsikan bersama dengan murid-murid kita di rumah sana? Tips sekarang ni untuk kali ini kita akan uh, bincangkan bagaimana, bagaimana untuk menguasai bahagian alif. Boleh Ustaz teruskan? Silakan Ustaz. Okey, baik kepada calon-calon untuk bahagian uh, alif, kismu alif usul al-din, ada 20 uh, markah, yang mana akan disusun uh, soalan 1 hingga soalan 20 berdasarkan kepada uh, bab-bab yang ada di dalam konten buku teks iaitu uh, tauhid, uh, ulum hadis uh, tauhid, ulum al-Quran Uh, tafsir, Ulum Hadis, Hadis, Sirah dan juga Tasawuf. Perbaraan ada tujuh bahagian, komponen. Uh, ada tujuh komponen, tujuh bahagian yang akan berada di dalam soalan bahagian Arif. 20 markah. Di mana dalam 20 20 itu akan terbahagi pula kepada empat bahagian. Iaitu soalan lima awal 1, 2, 3, 4, 5 uh, soalan yang berbentuk Uh, soalan yang berbentuk isi tempat kosong kemudian 6 7 8 9 10 akan berbentuk soalan kotak sahih seterusnya soalan 11 12 13 14 15 adalah soalan uh, pilihan jawapan manakala soalan seterusnya seterusnya adalah soalan uh, soalan yang bersuktur okey hmm. baik kita lihat kepada soalan yang Pertama hingga soalan yang kelima, imla' al faragat al atiyah ikhtiar ijabah as sahihah. Ini adalah soalan pilihan jawapan. Isi tempat kosong. Isi tempat kosong. Minta ya. maaf. Uh, minta maaf. Paja <laughs> jawapan dah ada Ustaz ya? Ya, jawapan ada. Apa yang penting uh, kepada calon-calon ialah soalan bahagian alif 20 soalan ini soalannya sudah diberikan jawapan. Oh. Sudah ada jawapan yang dinyatakan di atas. Uh, kepada calon kita hanya perlu untuk memilih dan menentukan apakah jawapan bagi soalan-soalan berikut. Cuma untuk bahagian alif ni soalannya berbentuk kala mati. Oh, macam mana tu? Silap pilih kosong. Oh, Okey. Ah uh, silap pilih jawapan maka kita tidak akan mendapat uh, markah 1 uh, separuh ataupun sebagainya terus akan hilang dan sebenarnya untuk soalan kismu alif ni soalannya adalah berbentuk recall kita baca kita faham dan soalan ditanya dan sudah ada jawapan sepatutnya jika kita baca buku kita sudah faham kita sudah menghafal insyaAllah mudah untuk kita menjawab soalan bahagian bahagian alif dan untuk bahagian alif ni akan disediakan nanti sekeping uh, sekeping kertas yang di dalam yang yang di di dicetak di situ nombor 1 sehingga nombor 20 dan setiap soalan-soalan ini perlu disalin semula di kertas jawapan dan kita perlu untuk ceraikan dan kita lekatkan pada buku buku jawapan hmm. ingat semasa melekatkan tu kita akan menggunakan tali dan bila menggunakan tali sila simpul mati jangan buat simpulan kasih kenapa? kerana, kita takut nanti simpulan itu terbuka dan kertas kita akan tercerai dan akan hilang begitu saja jadi kepada calon-calon kena ingat benda ni walaupun ia simpul, ia mudah tapi ia menjadi uh, menjadi satu benda yang penting untuk kita kita ambil berat mm -hmm. Patutnya dapat full mark Ustaz Dia tiba dapat separuh je Ya yeah. Selalu saya nyatakan kepada calon-calon SPM 20 markah Okey 20 markah Sepatutnya kita dapat 18 19 20 per 20 Kenapa? Kerana sudah dinyatakan di sini Jawapan Kita hanya perlu untuk Pilih saja Dan pastikan Dan pastikan Uh, soalan seperti sekarang ni soalan nombor nombor satu mm -hmm. okey nombor satu dan jawapannya pun ditulis pada nombor nombor satu uh, takut nanti terkalih sebagainya mm -hmm. ok, ini uh, bentuk uh, pertama ya bentuk pertama mm. uh, isi tempat kosong, kosong. Okay. Oh, ok yang ni ini adalah Uh, bentuk yang kedua Nombor 6 sehingga nombor 10. 10 Iaitu Khotak sahih Menyata, Kita menyatakan sama ada Pernyataan ini betul atau salah Dua kalimah saja Sahih Dengan Khotak hmm. Jangan Calon-calon letakkan tanda apa Tanda pangkah Ataupun right Oh... Mesti letakkan... sahih Ataupun... Khotak... Kerana apa? Kerana arahan... Uktub kalimah... sahih. Tulis kalimah... sahih. Haa... Uh, jadi kena letak... Cara menjawabnya dengan letakkan... sahih ataupun... Khotak... Khotak... Mm hmm... Banyak... Uh, Ini ke yang perlu diberi penekanan, Ustaz? Dalam bahagian ni... Mm -hmm. Dalam soalan 6 hingga 10 ni... Ada beberapa... Ada benda yang perlu kita ambil maklum kerana sekarang ni dia betul ataupun salah. Salah. Ha, Pernyataan ni mungkin penyataannya betul tapi ingin disalahkan. Oh. Ha, jadi calon-calon perlu berhati-hati ketika membaca soalan. Rana ha, tersalah baca mana tahu baca-baca soalan, oh soalan mudah. Ah, ha, mudah je soalan. Ai hey, best ni. Terlalu... Terlalu apa orang kata apa... Terlalu... Confident. Confident level. <laughs> terlalu yakin dengan, dengan kemampuannya sehingga menyebabkan dia kehilangan markah dengan mudah pada bahagian ini. Kenapa? Kerana pernyataan ini ada betul dan ada salah. Mesti baca dan faham betul-betul pernyataan ini. Sama ada ia betul ataupun salah. Salah. Okey, antara benda yang penting untuk kita lihat dan ambil maklum, kalimah-kalimah yang perlu kita ambil maklum pada uh, bahagian ini, untuk sahih dengan khotak ni ialah kalimah Qabla, Ba'da, Laisa, La, Illa. Itu kalimah-kalimah yang boleh menyebabkan pernyataan yang betul menjadi salah. Mm hmm. Nyataan yang salah menjadi lebih salah. Mm -hmm. Saya pernah kena illa tu sat. Yeah. Ha. Oh illa tu. Kita baca tak kita tak pasti. Tiba-tiba di, di hujung tu ada illa. Kan? Ah ha, ada illa. Jadi bila ada illa tu baca yang awal tu uh, oh dah betul dah dah nampak betul dah. Rupanya ada di belakang tu illa menyebabkan penyataan tu jadi salah. Kita terperangkap dengan alat tersebut dah rugi dah dah rugi satu markah satu markah cukup berpen, cukup penting dalam dalam SMN. satu markah boleh menjadikan kita dapat E plus satu markah boleh menyebabkan kita lulus dengan kehilangan satu markah boleh menyebabkan kita gagal jadi walaupun satu markah ia juga adalah amat amat penting dalam perhatian kita mm -hmm. Okey, terlihat pada jenis yang ketiga Soalannya daripada nombor 11 hingga nombor 15. Iaitu uh, pilihan jawapan. Dalam pilihan jawapan, soalan pilihan jawapan ni, dia akan berikan kepada, kita tiga pilihan. Ini pun senang. Tiga pilihan je. Ha, tiga pilihan saja, Bukan banyak. Tiga sahaja. <laughs> Kalau bagi sepuluh tu mungkin dah <laughs> susah kan. Jawapan dah ada dah. Ya, jaw jawapan dah ada. <laughs> Ha, cuma dalam bahagian ni ha, dia akan letakkan dia ha, soalan soalannya akan mengelirukan calon-calon dengan letakkan nama yang hampir-hampir kalimah yang hampir-hampir ha. Contohnya contoh yang terlihat sini nombor dua ni an-nazir ila ashabil kahfi Yazunnu zunnu annahum mm mustaqizun -hmm. musta'idun muntabihun nak hampir-hampir Sama Tapi sebenarnya Yang paling paling tepat Paling tepat Dan paling betul adalah Mustaiqizun Inna hmm. ashabil kahfi makasu fi kahfihim Sinina wazdadu tiz'i sanawat Salasu mi'atin Arba'u mi'atin Ish berapa? Tiga Dua, 300 200. ke 400 ke? Eh? Ya, dia mula dah rasa confused dah. Ha, jadi, ha, untuk soalan ni, ha, untuk soalan ni, juga penting untuk kita baca betul-betul. Takut kita tersilap. Ha, tersilap. Ha, kalimah tu, kalimah yang yang hampir-hampir sama dan Nyebabkan kita tersalah. Dan, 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 dan dia punya... Kalimah pun contohnya kita lihat pada soalan nombor 14 ni Al umawiyah Al Abbasiyah, Al Uthmaniyah. Ha. Okey. Ish zaman apa ni eh? Zaman Uthmaniyah ke zaman Umayyah ke zaman Abbasiyah ke? Ha. Jadi itu soalan-soalan yang boleh mengelirukan. Ha walaupun dia senang tapi dia agak mengelirukan. Jadi yang penting ialah kita baca soalan dengan bijak, dengan berhati-hati, jangan bimbang kerana masa adalah 2 jam 15 minit. Mm -hmm. Dan Banda terlihat pada kepada Soalan yang susnya Bentuk mm uh -huh. soalan susnya Iaitu soalan yang bentuk rumus ya, Diletakkan di atas ni Pilihan jawapan Dan rumus RST RST ke XYZ ke ABC ke dan sebagainya pun Tidak ada masalah Tapi R okay. Contoh ya okay. R Mewakili R ni adalah Ikhbaru Aisyai'in Bikhilafi Mahu Alih es apa dia mukhalafatul haya haqqun bi naqdil ahdi firsir dan t pula pula apa dia wada'us say'un fi wayri mawdu'i untuk menjelaskan penyataan bagi r ni okey kita lihat ikbaru ainshay'in bi khilafi ma huwa alai kita lihat di atas ni apakah pilihan-pilihannya dan kita menjawab bagaimana kita letakkan r tu berdasarkan apa yang telah kita pilih di atas ni. Hmm. Uh, begitulah juga dengan yang ni <coughs> dan kita lihat pada soalan yang 19 dan 20 Kenapa? apa? Kerana pecahan ni kerana pecahan ini untuk soalan 16, 17, 18, 19, 20 ia akan uh, digabungkan antara soalan yang uh, Soalan rumus dua jenis bentuk rumus uh, seperti yang tadi okey ataupun yang macam ni. Hmm uh, jadi x dengan y. Ya x dan y. X dan y. Y. y ni tak semestinya x dan y. Hmm. Mungkin boleh ah uh, AB mhm ah uh, DE dan sebagainya. Tak jadi masalah. Tapi yang penting apa dia? Kita baca soalan Act ni apa dia? Act ni. Dia, sekarang ni soalan ni tanya, apa kah itu act? Wal ladzi balagha rijalihi tamun adzabdun wal haidz. Jadi untuk act ni kita lihat balik di atas mm -hmm. as-sahihul hasan dhaif ataupun maudhu. Mhm. Mm -hmm. e, jawapan dia apa dia? Jawapan dia adalah sahih. Mm -hmm. Uh, Okey, jadi ini di antara bentuk-bentuk yang akan keluar dalam uh, bahagian A Ustaz eh. Ya, bahagian A. Baik. Dan uh, selepas ni kita akan bersama dengan Ustaz lagi untuk bahagian yang seterusnya tapi kita berehat seketika Ustaz. Baik. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana. Banyak lagi tips yang akan Ustaz kongsikan. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. Pecutan. Didik TV, KPM. Didik TV KPM Alhamdulillah anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021 Pecutan dalam mata pelajaran kita pada hari ini Usul Aldin Kertas 1 Bahagian B Baik Ustaz untuk segmen kali ini Apa yang akan Ustaz kongsikan? Okey baik Kita untuk bahagian Bahagian B ni ataupun Qismu Ba ni ada beberapa bentuk soalan, ada beberapa jenis soalan dan bagaimana dan bagaimana kita nak menjawab soalan-soalan tersebut. Soalan contohnya soalan itu empat markah, bagaimana kita dapatkan empat markah? Kalau kita jawab tak sempurna, mungkin kita hanya akan dapat dua markah saja. Jadi kita akan rugi dua markah. Jadi bagaimana kita nak dapatkan markah yang penuh pada setiap soalan yang di soal yang dinyatakan kepada kita? Baik, terlihat. Kita pada soalan Usul al-Din Qismu ba yang Markanya adalah 80 lah. oh, 80, bahagi kepada Empat, yang pertama soalan pecahan Yang pertama adalah uh, Tauhid, yang kedua adalah uh, Tafsir Gabungan dengan Ulum Al-Quran, yang ketiga uh, taharis Gabungan dengan Ulum Hadis, hadis. Mm -mm. dan yang keempat Sirah Akhlak Gabungan antara dua sirah dan juga akhlak. Jadi jangan tinggal konten-konten yang ada dalam buku teks, semua mesti kena kita kuasainya. Tujuh dalam satu Ustaz eh? Ya, tujuh oh, dalam satu. Okey. Cuma nya untuk uh, ulum Quran dan juga ulum hadis, kontennya hanya terdapat di dalam tempat 4. Tempat lima tidak ada. Uh, jadi jangan tinggal uh, konten ulum hadis dan ulum al-Quran kerana ia mewakili lebih kurang 8 hingga 10 markah pada setiap bahagian. Dua-dua mm -hmm. itu. -dua Menjumlah uh, lebih kurang. 20 markah. Jadi jangan tinggal. Rugi itu. Okay. Kita nak cemelang. Kita bukan nak lulus. Kita nak cemelang. Baik Ustaz. Okay. Untuk okay. bentuk yang pertama. Okey, Bentuk yang pertama. Bentuk yang biasa. Mana-mana soalan pun biasa. Iaitu. Soalan. Daripada. Uh, tafsir yang apa soalannya yang ni ni mestilah kita boleh jawab wajib kita boleh jawab iaitu soalan yang berkaitan dengan ma'anil kalimat soalan ni soalan yang wajib akan ada wajib akan ada jadi jangan tanya uh, nak kena baca tak ma'anil kalimat ma'anil kalimat ni banyak lah contohnya untuk kata pak kita ada lima hadis uh, lima tafsir Okey. Ikatan uh, lima. Kita ada tafsir surah Al-Kahfi. Contohnya Dan semua bab-bab itu ada ma'anil kalimat. Adakah perlu dihafaz semua? Ya, perlu dihafaz semua. Kerana kita tidak dapat nak pastikan mana ma'anil kalimat yang akan keluar. Cuma kita bolehlah. Ha, kita bolehlah untuk meringkaskan Okey meringkaskan uh, contoh soalan ni bil uh, batil bil batil bikhilafil haqq kita boleh ringkaskanlah makna kalimat tersebut jika ada panjang kita boleh ringkaskan kita ambil uh, ayat yang mana menjelaskan kepada makna kalimat tersebut kita boleh buang di belakang-belakang tu au ai huwa uh, mungkin kita boleh buanglah kita ambil yang mana solidnya fariqan qita'a ah. Bil-ismi... Bil-zambi... Tadullu... Tadepahu... Kita ambil solid Dia punya... Ma'anil kalimat... Jadi soalan ma'anil kalimat... Jangan tinggalkan... Empat markah... Empat markah yang akan... Mewakili kepada soalan ma'anil kalimat... Mm -hmm. okay. Ini bentuk lain... Ataupun bentuk yang sama? Yang ni Tadi ini kita tengok... Kepada soalan yang berkaitan dengan... Ma'anil ma kalimat ma bagi... Ma tafsir. Sekarang skari ma'anil kalimat bagi hadis. Soalan yang yang di, di, ditanya lebih kurang samanya. Ah. Ha? Selepas daripada hadis akan ditanya soalan yang berkaitan dengan ma'anil kalimat. Ma kalimat. Ha. Uh -huh. Dan ma'anil ma'anil kalimat ini yang disoal ini Bukanlah makna kalimat yang yang direka ke masuk masuk ustaz yang tiba-tiba nak ditanya. Semuanya sudah termaktub dan ada di dalam konten buku teks. Oh, dah ada dalam bukulah. Ya, ya memang dah ada Tinggal dah. hafal je. Ya, kena hafal. Okey, baik. Uh, mm -hmm. Okey, baik. Maksud Ustaz dia hanya tanya makna kalimat ataupun dia mungkin boleh tanya perkataan uh, berlawan Ustaz. Tidak ada. Tidak ada. Makna uh, kalimat sahaja. Makna kalimat ah, sahaja. Ah, Okey, baik. Simple dan mudah, perkara yang tidak ada di dalam konten buku teks tidak akan uh, ditanya. ditanya di dalam kertas peperiksaan uh -huh. Okey. Soalan yang berikutnya, soalan yang berkaitan dengan ta'rif. Soalan yang berkaitan dengan ta'rif. Yang ini mesti masuk, Zai, eh? wajib insyaallah uh, wajib tu bahaya tu kita sebagai orang Islam dah sebut insyaallah okey insyaallah akan ada soalan yang berkaitan dengan takrif contoh takrif ma ta'rifu as-sam'iyat soalan yang berkaitan dengan takrif ni perkara yang penting diambil berat ialah Setiap calon mesti menjawab berdasarkan tarif yang ada di dalam buku teks mm -hmm. Tidak boleh direka Tidak boleh diambil daripada buku-buku yang lain mm. Dan tidak boleh dipendekkan <laughs> Mesti lengkap, tamam, kamil, mutakamil Diambil daripada buku teks Contoh Contohnya ما تعرف السمعيات؟ إجابة السمعيات هي ما كان طريق العلم بها السمع الوارئ في الكتاب أو السنة. مما ليس له مما ليس للعقل فيه مجال. كلا كتاب فاسر بروح. maka Markah kita pun akan dapat Satu Separuh Separuh je Ya Akan dapat satu markah saja. Hmm. Sekarang ni uh, Kita nak cemelang Kita nak A plus Jadi kita kena ambil Yang sempurna hmm. Bila kita jawab secara sempurna Sampai habis Maka kita akan dapat Dua Markah penuh hmm. Jadi untuk tarif Mesti kena hafal penuh banyak kan tarikh ni pula hanya akan ada dalam soalan uh, tauhid -huh. ulum Quran ulum hadis tasawuf itu sahaja tidak ada dalam uh, tidak dia ia tidak ada dalam tafsir ataupun dalam hadis tak semua bab yang ada ada yang berkaitan dengan tarif. Hmm, tapi kalau tak ingat Ustaz, tulis lurah je boleh ke ustaz? Bahasa kamu macam mana tulis lurah? Mana tulis bahasa je. Daripada sudut bahasa ni mungkin daripada sudut istilahnya kan? Ya, Ataupun ya. memang ni saja jawapan yang perlu diberikan? Ha. Uh, hmm. Ya. Kalau dalam konten dalam konten buku teks. Mm -hmm. Kalau berkaitan dengan istilah dia akan nyatakan istilah. Oh. Ah, uh, kalau berkaitan dengan lor lorah dia akan tanya, dia akan nyatakan secara lorah. Baik. Soalan yang akan dinyatakan kepada calon-calon uh, adalah perkara yang hanya ada di dalam buku teks saja. Oh. Yang ada di dalam objektif pembelajaran, miqyar at ta'allum. Itu saja soalannya. Jadi... Kalau objektif... Pembelajarannya... Per, uh, menyatakan tentang tarif... Maka soalannya pun... Akan berdasarkan hanya... Kepada... Tarif. Mm -hmm. Okey. Man ahli sunnah wal jamaah. Soalan ni mungkin... Ada ada yang akan menjawab... Nama orang. <laughs> Okey. Uh, sekarang ni... Walaupun tak dinyatakan secara jelas... Uh, siapa... ...ta'rif ta al-sunnah wal-jamaah... ...mahwa ta'rif ta al-sunnah wal-jamaah... ...tapi... ...kita boleh andaikan bahawa soalan ini... ...dalam konten yang ada dalam buku teks... ...ia bertanya tentang... Uh, uh, ...ta'rif ta ta al-sunnah wal-jamaah. Oh. ...al-lazina yasiruna alama alaihi rasul... ...sallallahu alaihi wa ...wa ashabihi... minal islam, minal islam wal-iman wal-ihsan... Kalau hmm. jawab separuh maka kita akan dapat separuh. Jadi hmm. pastikan kita menjawab dengan penuh uh, untuk mendapatkan markah yang penuh. Untuk takrif, uh, untuk takrif. Okey. Okey. Ini soalan berkaitan dengan mafhum tafsir. Okey. Dan ini soalan berkaitan dengan maudhu' ulum hadis. Mhm. ulum hadis. Uh, ma mawdha ulum hadis Ulum hadis Kalimah yang Yang tidak boleh ditinggalkan Mesti kena ada Akwal Af'al Takrir Sifat Kalau tak soalan yang ber, ber, Yang Berkisarkan kepada Hadis Sunnah empat perkara ni mesti ada di dalam jawapan calon kenapa? kerana hadis ta'arifnya akwal, af'al, ikrar, wal, sifat begitu juga dengan sunnah juga adalah akwal, af'al, takri dan juga sifat jadi empat benda ni jangan kita tinggalkan mesti hmm. ini adalah kalimah kalimah yang penting yang uh, untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan ulum hadis. Hmm, ini masih dalam takrif lagi Ustaz kan? Ya, masih lagi dalam hmm. takrif. Baik. Uh, ini pun soalan yang berkaitan dengan takrif. Tapi yang ini soalannya berada di dalam konten uh, tasawuf. Zifaf huwa i'lanu an intiqal arus ila baitil aris biqamatil hafli. Yang ini satu ni satu. Hmm, hmm. Tapi Pengertian. ada yang ada yang jawapan yang uh, berdasarkan pengalaman calon yang menjawab zif wa i'lan hmm. anil intiqal arus ila baitil aris. I'lan ni kalimah yang penting ni. I'lan itu mengiklankan bukan pindah saja. Hmm. Ha, bukan pindah saja mesti mengiklankan. Dia mesti mengiklankan. Jadi kalimah-kalimah ada kalimah-kalimah yang yang perlu kita ambil berat agar tidak jatuh kalimat tersebut yang boleh menyebabkan kita kehilangan kehilangan markah ok, okay soalan yang berkaitan dengan Al-Farku okay. ni bentuk lain pula Ustaz bentuk lain pula baik soalan-soalan uh -huh. yang ada bukan ada isu lah uh, selalu yang ditanya oleh calon-calon ya. tentang Al-Farku ni Ustaz nak buat kotak Ustaz kena buat kotak ke tidak? Ustaz tak perlu buat kotak ke tidak? Sekarang ni yang penting ialah kotak ke tak kotak ke. Yang penting sekarang ni apa dia? Jawapannya mestilah betul. Betul. Dan perbezaannya, ingat? Perbezaannya mesti perbezaan yang setara di antara A dan juga B. Jika A uh, Bicara tentang hal hal, hal tersebut, maka B pun mesti bicara hal tersebut. Contohnya kita lihat ma farqu bainal malaikatu wal jin. Yang ni soalan berkaitan dengan malaik, malaikat dengan jin. Mungkin ada soalan mal farqu baina hadis a maudhu. Maudhu wa hadis sahih. Sahih. Okey. Ma farqu bainal sunnah wal asar. Ma farqu bainal Makkah wal Madaniyah. Contoh, hmm. ada banyak soalan-soalan tu -soalan, kan. Yang mana yang ada perkaitan tentang perbezaan. Tetapi yang pentingnya apa dia? Bila kita menjawab, menjawabnya mestilah dalam keadaan setara. Contoh dia malaikat eh. Soalan dari malaikat. Ajasamul latifatun nuraniyatun. samun latifatun nariyatun. Ni dalam konteks yang sama. Mhm. Okey. Qadiratun ala tashakul Bi askalin hasanah wa qabiha ha, ni, ni konteks yang, yang seterusnya Okey Ini konteks yang seterusnya Hasanah fakat jadi perbezaannya mesti berada dalam konteks yang sama. Ingat tu. Mm -hmm. Jika konteks yang berbeza walaupun jawapannya betul, memanglah A bersifat demikian B bersifat demikian Tapi Jawapan yang dinyatakan Itu tidak setara Maka Tidak mendapat Markah Jadi berhati-hati mm -hmm. Topik dia kena sama sayang, eh? ya, Kalau topik. jisim Yang ni jisim juga Ya betul okay. Okay, Kita lihat kepada soalan Yang popular Yang popular Setakat ni uh, Cukup popular lah soalan ni Yang berkaitan dengan Tokoh uh, Kita ada banyak tokoh Dalam uh, Dalam uh, Dalam sirah kita banyak tokoh dalam tasawuf sekarang ni uh, kita ada konten yang berkaitan dengan tokoh dan apakah soalan yang akan tanya uh, berkaitan dengan tokoh uh, ini adalah soalannya contoh soalan contoh soalannya okey yang akan tanya untuk terjemah fi uh, asy Muhammad Abdul Fima Yati ismuhu sifat Ismu, namanya, sifatnya dan jelaskan dua daripada pekerjaannya. ok, bagaimana nak menjawab Ismu. Bila soalan yang bertanya tentang tokoh ni ialah kita tengok tokoh nama, ialah nama panjang kan. Panjang dengan al-al dan sebagainya. Betul Aiman, kan? Nama mm, mm, dia kita pun sekarang ni nama pun panjang lah Nama ulama dulu pun banyak dengan gelaran dia, dengan pangkat dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi yang penting apa dia? Kita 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 berikan jawapan berdasarkan tiga nama saja. Iaitu namanya, nama bapaknya mm -hmm. dan juga nama gelarannya. Oh. Ataupun nama di nama namanya, nama bapaknya dan juga nama datuknya. Okey, yang ni yang penting ni. Apa dia? Sifat dia mestilah sifat yang mewakili diri dia yang seperti yang dinyatakan di dalam konteks konten buku teks. Hmm. Jangan reka, jangan berbuat sifat mahmudah, sifat karimah dan sebagainya. Tidak tidak boleh. Mesti sifat yang seperti dinyatakan di dalam buku teks, dalam konten buku teks. Ha, ingat tu. Kalau letak sifat mahmudah, banyak sifat mahmudah. Ya memanglah dia tu bersifat mahmudah. Tapi sekarang ni kita nak Uh, cara menyatakan berdasarkan kepada sifat yang ada di dalam buku teks seperti yang ada dalam buku teks yang menyatakan tokoh tersebut uh, begitu juga dengan akmal dia ya. uh -huh. uh, juga yang menyatakan di dalam buku buku teks maknanya ustaz dia kena ada nama sifat dan juga pekerjaan dia, ustaz, uh, eh? it, Ni, uh, itu hmm. tak semestinya tak yeah. semestinya uh, cuma jika yang soalan yang berdasarkan kepada kepada tokoh lah Okey, baik Syed. Ini uh, selesai kita untuk bahagian B dan insyaAllah murid-murid jangan ke mana-mana banyak lagi. Tips yang akan Ustaz kongsikan kepada kita selepas ini. Kita berehat seketika. Didik TV KPM Didik TV KPM Alhamdulillah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021. Hari ini dalam mata pelajaran Usul Al-Din. Tapi segmen kali ini kita nak pergi ke aras yang tinggi. Betul tak? Ya. Okey, silakan. Soalan-soalan yang sering ditanya oleh calon-calon uh, tentang soalan aras tinggi ataupun soalan kebat. Mm -hmm. uh, apakah soalan kebat yang ada di dalam uh, Usul Al-Din? yang pertama adalah soalan berkaitan dengan dalil uh -huh. soalan dalil ni, Allah banyaknya dalil, uh, kalau lihat dalam buku teks uh, Usul Ardin, memang banyak soalan yang berkaitan dengan me memang banyak konten yang berkaitan dengan dalil, dan konten tersebut ada di dalam Tauhid dan juga Tasawuf hmm uh, Uh, kalau baca dalam buku teks tu memang banyak cumanya untuk soalan uh, aras tinggi ni kita lihat markanya hanya ada 20 mewakili 20 markah saja jadi walaupun banyak dalil yang ada dalam buku teks soalannya taklah banyak sebab hmm. dia hanya mewakili 20 markah Soalan dalil Apa perlu kita buat Bila kita jumpa soalan dalil Contoh yang pertama hat ad-dalil nakli ala subuti isam ayat Soalan dalil Apa yang perlu kita buat Okey Jangan susah hati Jangan rasa tension Sebab apa Banyak ni dalil Ustaz Nak kena baca ni Ustaz Okey Yang pertama Ialah Jangan bariskan Jangan bariskan Ingat baik-baik Okey, jangan bariskan sebarang jawapan yang berkaitan dengan dalil. Mhm. Uh -huh. Pertama. Yang kedua. Okey, yang kedua tidak perlu letak Allah taala, tidak perlu letak qaulu nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan soalan soalannya pula akan berkaitan dengan dalil nakli. Dia tidak ada soal ha, tidak nyatakan di sini Berikan dalil sunnah ataupun dalil uh, Al-Quran. Bila soalan ini dalil nakli... ...maka boleh nyatakan dalil sama ada Al-Quran ataupun sunnah. Tetapi calon tidak perlu letak untuk selamat. Tidak perlu letak sama ada soalan tersebut... ...qawlu uh, nabi ataupun qawlu ta'ala. Tidak hmm. perlu letak. Uh, Kenapa? Untuk selamat. Dan jangan letak baris. Dan kalau... Ka, ...jika... Uh, dalil yang panjang boleh dipendekkan berdasarkan kepada Syahid... Uh, dalil tersebut ambil poin je ambil poin saja baik uh -huh. dapatkan khidmat... ah uh, tujuh aja daripada guru kamu okey Ini juga dalil huh? kita ambil okey ni contoh soalan uh, soalan aras tinggi yang kedua iaitu syarah panjang ni ayat ni panjang kan mm uh -huh. Isra al-ayat bil ijaz Bila tidak dinyatakan ayat mana yang perlu disyarahkan Bermana Boleh datangkan mana-mana Mana-mana uh, isi yang ada dalam ayat ni sebagai syarah Satu saja Sebab apa? Sebab dua markah Satu saja isi Contoh pada soalan ni Okey jawapannya adalah uh, Hazal majmuk uh, Sehingga habis Ataupun di yunzirul kafir bi azabin syadid ataupun yubashirul mu'minina bi sawabi jazil fil jannah khalidina fiha. Sama ada tiga-tiga ni mana-mana point pada tiga ni adalah jawapan. Jadi jangan letak semua. Kalau letak semua jenuh tu. Sebab apa? Maka dua saja. Okay. Jadi satu saja pun sudah memadai. Antara yang lain ialah soalan yang berkaitan dengan Ma Yustafat ataupun Ma Yurshidu. Ma Yustafat untuk tafsir. Ma Yurshidu untuk hadis. Uh, Ustaz, tadi saya dah jawab lah tadi Ustaz. Dalam syarah boleh tak saya gunakan kembali? Jawapan saya dalam syarah tadi sebagai Ma Yustafat tidak jadi masalah. Cuma yang penting apa dia? Yang penting ialah uh, dalam Ma Yustafat dan juga Ma Yurshidu ini adalah mesti kesimpulan yang berdasarkan kepada ayat yang dinyatakan jangan ambil mana-mana isi yang lain contoh dia ayat sekarang bercerita tentang uh, azab dan juga berita gembira tiba-tiba kita letakkan sini apa dia a mansur ramadhana ataupun kita letakkan sini berkaitan dengan apa asyukru As ala ni'matillah benda yang tidak ada kena mengena dengan ayat yang dinyatakan Uh, maka uh, Ma ustafa dan Ma yursidu tu tidaklah uh, betul pada jawapan calon-calon. Jadi boleh ulang balik yang salah tadi sebagai Ma ustafa tidak jadi masalah dan boleh diaplikasikan sama ada di dalam hadis ataupun di dalam tafsir tidak menjadi masalah. Okey Ustaz. Maknanya kalau murid-murid dapat jawab soalan untuk kebat ini mereka akan dapat 20 markah penuh. Ya. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz atas penjelasan dan saya yakin murid-murid dah dapat dah tips bagaimana nak menjawab usul al-din dengan markah penuh Kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Abai Haki Mat Akhir dan kita doakan murid-murid dapat jawab soalan dengan baik. Kita jumpa lagi. Sukses SPM 2021 pecutan. Ila liqa ma'assalamah. Jumpa lagi. Okay.